بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada penonton inspirasi ilmu sekalian. Baru-baru ini, Ustaz Azhar Idrus ada menjawab satu soalan berkaitan hukum mereka yang melakukan reaction terhadap ceramah para ustaz-ustaz di YouTube dan cuba melaga lagakan di antara mereka. Maka YouTubers ini dikatakan sebagai namam iaitu pengadu domba, pengumpat atau penggosip yang akan memasuki neraka berdasarkan hadis yang beliau bacakan. Mari kita saksikan dahulu keratan video beliau berkenaan isu tersebut. Ha, dah setengah-setengah orang tu pula dia ambil ustaz-ustaz ni di bubuh ni sebelah ni sebelah. Lepas tu dilaga pula jadi panah dia orang. Ha, tu bahaya tu. Jenis reaction tu. Ha? Ha, itu semua tu jenis namam tak masuk syurga. Nabi kata lah ya kulun. Yan natan namam. Jenis laga-lagakan orang seperti ini, seperti dalam YouTube sekarang banyak, tidak akan masuk syurga. pak. Ha? kena hati-hati. Sebelum kita mengulas lanjut berkaitan hadis yang disebutkan oleh Ustaz Azhar Idrus, mari kita lihat apa maksud annamimah iaitu pengandu domba, pengumpat atau penggosip dari segi bahasa dan istilah. Annamimah dari segi bahasa adalah raf'ul hadithi ala wajhil isha'ati wal ifsad iaitu membawa berita di atas kabar angin dan kerosakan. Adapun annamimah dari segi istilah fiqah Nuklu al-hadith min qaumin ila qaumin ala jihatil ifsad wal menyampaikan berita dari sekumpulan ke sekumpulan orang di atas sisi kerosakan dan kejahatan adapun orang yang melakukan namimah disebut sebagai namam iaitu allaziyan yaqulu kalaman nas ala wajhil ifsad iaitu orang yang menyampaikan kata-kata seseorang dengan gambaran yang merosakkan Di dalam potongan video tersebut beliau telah memetik sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam berkaitan namam iaitu pengandu domba, pengumpat atau penggosip. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dan Imam Muslim di dalam kitab sahih mereka. Imam Al-Bukhari meletakkan hadis ini di bawah tajuk apa yang diharamkan daripada namimah iaitu mengadu domba, mengumpat dan bergosip. حدثنا أبو نعيم، حدثنا سفيان عن منصور عن إبراهيم عن حمام، قال: كنا مع حذيفة فقيل له: إن رجلا يرفع الحديث إلى عثمان، فقال حذيفة: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: لا يدخل الجنة قتات telah menceritakan kami Abu Nuaim, telah menceritakan kami Sufyan daripada Mansur, daripada Ibrahim, daripada Hammam. Dia telah berkata, ketika kami bersama Huzaifah, dikatakan kepadanya, sesungguhnya seseorang telah membawa sebuah berita kepada Osman. Maka dia berkata, aku telah mendengar Nabi SAW bersabda, tidak akan masuk syurga, qatat, iaitu pengadu domba, pengumpat atau penggosip. Ulama hadis, Al-Imam Al-Hafiz, Ibn Hajar Al-Asqalani seorang pensyarah terbaik bagi kitab Sahih Al-Bukhari menjelaskan maksud namimah di dalam kitabnya Fathul Bari beliau berkata wal muradu minhu huna ma kana bikasdil idrari fa amma maqtada fi'l maslahah aw taraka mafsadah fa huwa matlubun yang maksudkan dengan namimah adalah dengan maksud memberi kemudaratan adapun apa yang dikehendaki perbuatan maslahah iaitu kebaikan atau meninggalkan kerosakan maka ianya dituntut boleh rujuk kitab Fathul Bari, jilid 1, muka surat 319. Imam Muslim pula meriwayatkan hadis ini di bawah tajuk penjelasan tentang kerasnya larangan mengadu domba, mengumpat atau bergosip. Wahdasani Syaiban bin Farrukh wa Abdullah bin Muhammad bin Asma' ad-Dubba'i qala Haddathana Mahdiyu wa huwa Ibnu Maimun haddathana Wasil al-Ahdab an Abi Wail an Huzaifah annahu balaghahu an anna rajulan Yanumul haditha fa qala Huzaifah sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul la yadkhulu al namam maksudnya telah menceritakan kepadaku Syaiban bin Farrukh dan Abdullah bin Muhammad bin Asma' ad-Dubba'i mereka berdua telah berkata, telah menceritakan kepada kami Mahdi, iaitu Ibnu Maimun, telah menceritakan kepada kami Wasil Al-Ahdab daripada Abi Wa'il, daripada Huzaifah, bahawasanya telah sampai kepadanya bahawa seseorang mengadu domba sebuah berita. Maka dia berkata, aku telah mendengar Nabi SAW bersabda, tidak akan masuk syurga, namam iaitu pengadu domba, pengumpat atau penggosip. Al-Imam An-Nawawi Al mensyarahkan hadis ini di dalam kitabnya Syarhun Nawawi. Beliau berkata, "Wa kullu hadzal mazkuri fi an-namimati idza lam yakun fiha maslahatun syar'iyyatun fa in hajatun ilaiha fala man'a minha." Kesemua yang disebut mengenai larangan namimah ialah apabila tiada padanya masalah iaitu kebaikan yang dibenarkan agama. Jika ada keperluan kepadanya, maka Tiada tegahan daripadanya. Boleh rujuk kitab Syarhun Nawawi ala Muslim, jilid 2, muka surat 113. Berbalik kepada persoalan, bolehkah seseorang video reaktor meriak sesebuah video untuk membuat kebaikan seperti membetulkan apa yang tersilap di dalam video berkenaan yang telah tersebar kepada masyarakat umum. Sudah pastilah ianya sesuatu yang tidak termasuk di dalam namimah yang dilarang oleh agama. Bahkan ianya dituntut mengikut kata Imam Ibn Hajar Al-Asqalani dan tiada larangan atau tegahan jika ada keperluan, kata Imam An-Nawawi. Kita telah mengambil pandangan dari dua tokoh ulama' besar ini di dalam menerangkan maksud hadis mengenai An-Nammam ini. Bukannya mengambil hadis dan terus mensyarahkannya sendiri, kemudian menyembunyikan penerangan lanjut ulama'-ulama' berkaitan hadis berkenaan. Saya merasakan penonton semua cukup matang dalam menilai siapakah golongan yang mengambil dan mengikut pandangan ulama' dan golongan yang mengambil ambil terus Al-Quran dan Hadis dan mensyarahkannya mengikut hawa nafsu mereka sendiri. Ketika orang lain meriak video mereka, maka video reaktor berkenaan dianggap menempah jalan ke neraka. Tetapi ketika mereka meriak -react video reaction orang lain, maka itu dianggap satu amal soleh di dalam menasihati sesama Muslim. Adilkah sudut pandang begini? Para penonton inspirasi ilmu sekalian, sehingga setakat ini dahulu perbahasan kita pada kali ini. Sehingga berjumpa lagi di video yang seterusnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan dan puan-puan, para penonton inspirasi ilmu sekalian, untuk mengetahui cara memahami sesebuah hadis, kami cadangkan anda dapatkan buku metodologi memahami hadis yang dikarang oleh Profesor Madia Dr. Muhammad Urzaimi Ramli di link yang kami letakkan di description di bawah video ini.